Hello, hello everybody. Hai, datang lagi. Hai, tangan sini ada satu berotong Elise 1.3 tahun 2015. Kereta sangat cantik oh. Boleh tengok dulu condition dia. Nampak tak original. Channel satu raw, tengok dulu komisen dia. Tengok lampu dia semua baru-baru lagi. Tetap loh itu kereta cantik. Sudah pasang satu spolim. Spolim 15. Okey, kita tengok-tengok dalam. Tepi dulu. Pintu tepi semua cantik. Seat semua original. Nampak original. Ya, ambil kunci, angkut kunci ni macam ni. Stop. Dia mileage palu jalan 26,824. Itu semua original ah. Dia service put semua ada sini. Prodong service. Semua ada. Semua ada dekat sini. Tengok dulu. Semua original. Bed 2. Bawa TV gearbox semua. Lepas tu semua ada lagi. Kita tengok belakang. Mesin semua. Bawa kabel semua original. Sekarang kita tengok depan enjin. ABS ada. Sama original, boleh nampak? Kalau minat ni kita boleh datang jumpa saya lah. Tengok original kereta lagi bagus. Sekarang saya cuba kasih tengok agak macam ni saja. Ya pasti semua ada. Sama original. Okay, minat ini kita boleh tengok dekat bawah lah. Bawah sana ada tulis dekat mudah meharga. You boleh contact I.
Okay, see you later. Bye.